Adakah ekonomi Indonesia akan outperform ekonomi Malaysia? Yang ni cakap-cakap ni sekarang ni tengah berlaku di kalangan Malaysian business people, yang mana mereka invest di Indonesia, mereka ada syarikat di Indonesia, mereka melihat perkembangan yang berlaku di Indonesia, kerana mereka dapat melihat kemajuan yang semakin ketara itu, tuan-tuan. Indonesia ni dia dah close the gap antara Indonesia dengan Malaysia. Saya bagi contoh untuk you guys lah. Pada tahun 1999, kita punya GNI per capita, Gross National Income, masa tu 3,430 macam tu. Indonesia hanya 500 lebih saja US dollar. Itu bermaksud kita 6 kali ganda. GNI kita tu 6 kali lebih besar daripada Indonesia. Fast forward 20 years, 24 years, 25 years after that. Sekarang ni, dia telah close the gap daripada 6 kali ganda kita lebih besar daripada dia. Dia telah close the gap kepada 2.57 saja. Bermaksud Indonesia telah progress lebih baik, guys. Dan Indonesia bukan saja outperform Malaysia, dia juga outperform Indonesia. Kalau kita guna measurement yang sama, GNI per capita by 1999 dengan 2022, kita guna kaedah yang sama itu, Indonesia ni dia telah outperform India. Walaupun ialah media barat ni suka menggambarkan India ni the fastest growing economy lah, tapi realitinya kalau lihat kepada GNI per capita itu, saya ingat Indonesia dengan Malaysia ni lebih kurang dalam 1.92, saya ingat 2022. Kalau compare dengan, maksudnya Indonesia lebih tinggi daripada India dari segi GNI per capita. Jadi Indonesia telah outperform dua ekonomi ni, Malaysia dan India, kedua-duanya. Jadi Indonesia progress lebih cepat lagi. Dan tuan-tuan, apabila kita baru-baru ni kan, Indonesia baru-baru ni siap dia punya tu kereta api laju daripada Bandung ke Jakarta. Saya ingat ambil masa lebih kurang dalam, I think dalam 1 hour je from Jakarta to Bandung. Kalau sebelum ni saya rasa berjam-jam lamanya kalau kita travel by car. Saya pernah pergi ke Bandung daripada Jakarta, lama saya ingat mungkin 3 jam ke 4 jam baru nak sampai ke Bandung itu, dengan jalan jam dan sebagainya. Dan sekarang ni kereta api laju tu telah siap, tak sampai sejam dah boleh sampai. Dan the Indonesian are happy about the projek kereta api laju itu. Dan bila ditanya kepada public Indonesia, mahu tak mereka extend lagi? Maksudnya daripada Bandung itu extend lagi ke Jawa Timur, ke kota-kota di Jawa Timur. Mereka kata mereka nak, tuan-tuan. Kerana ia kemudahan, laju, tak ada jam dan sebagainya. Walaupun media-media barat ni banyak menggambarkan ni trap lah, orang kata apa, China nak, orang kata apa, perangkap Indonesia lah dan sebagainya. Ini portray daripada media barat lah. Sebab tu kita kena tengok sama realiti. Satu media barat ni dia jahat. Dia suka gambarkan benda-benda yang negatif. Kalau projek itu tak menguntungkan dia tak ada bahagian dalam projek itu, tak sesuai dengan kepentingan dia akan gambarkan benda-benda yang buruk kepada saingan dia. Kemudian terdapat company Malaysia, you guys, company Malaysia yang dah invest di Indonesia, manufacturing lah, saya ingat dalam 15 to 20 years. Apa dia orang punya pandangan terhadap pekerja Indonesia, tuan-tuan? Saya dengar kan mereka cakap, kita pekerja Indonesia ni rajin, disiplin, dia kata, dan zero turnover, tuan-tuan. Bermaksud mereka happy, business mereka di Indonesia. Mereka ni company Malaysia tau,
Tapi mereka dah beroperasi di Indonesia 15 to 20 years. Dan they happy with Indonesia. Dan mereka tak mau balik ke Malaysia. This is something quite weird lah tuan-tuan. Dia syarikat Malaysia tapi dia tak mau balik ke Malaysia. Dia nak stay di Indonesia. Dan kita lihat perkembangan ini tuan-tuan. Saya rasa jawapan dia adalah political stability. Indonesia sejak reformasi itu bergoncang lah. 1998 tu Soeharto dijatuhkan. Kemudian naik beberapa orang selepas itu dan mula stabil ketika SBY, Susilo Bambang Yudhoyono yang berkuasa selama 2 penggal itu sejak 2004 itu. Indonesia politiknya mula stabil. Tak ada lagi dah pergolakan besar, tuan-tuan. Yang tak ada kepada Malaysia, tak ada kepada Filipina, tak ada kepada Thailand. Tuan-tuan, jadi dalam tempoh itu Indonesia telah progress tremendously. Dan sekarang ni pula mereka ada 3 orang calon presiden. Mereka ada Prabowo, Pak Ganjar dengan Anies Baswedan. Dan tak ada di kalangan mereka ni yang ekstrim. Dan mereka ada 3 choice. Kalau yang akan datang ni tak lama lagi, pilihan pusingan pertama, kalau tak ada yang lebih 50%, tak ada clear win, dia akan pergi ke pusingan kedua. Jadi kalau mereka dapat pemimpin presiden yang bagus kali ini, mereka ada 3 pilihan yang bagus kali ini, that means mereka akan enjoy political stability 5 to 10 years lagi. Jadi ke mana Malaysia selepas itu? Sekarang ni masih lagi politik kita sejak 2018 sehingga sekarang ni masih bergolak, tak stabil, terperangkap dengan krisis politik. Jadi Indonesia dalam 5 ke 10 tahun lagi, dia punya ekonomi dia akan grow. Tambah pula sekarang ni, dia pula buat satu highway lagi, Trans Sumatera, daripada Aceh itu sampai ke Lampung. Itu ada 2,000, saya ingat lebih kurang dalam 2,800 km. Kalau kali Malaysia ni saya ingat lebih kurang 3 kali Malaysia kot, dia punya panjang tu. 2,800 km dia akan connect daripada bandar-bandar di Sumatera itu. Indonesia ni dia punya potensi, dia punya population dia besar. Dia punya natural resources banyak. Jadi saya pun bimbang lah tuan-tuan dengan keadaan Malaysia ni, dengan kita punya Indonesia pun dah outperform kita. Dengan kita punya politik pun masih lagi serabut, tak stabil ni. Jadi, adakah dalam tempoh 5 tahun akan datang, kita pula akan migrate ke Indonesia untuk cari kerja di sana?